syarikat gergasi Konoko Phillips yang sebelum ini menjanjikan ya pelaburan bersama berjumlah 13 bilion ringgit telah menarik semula pelaburan tersebut dan dalam penarikan tersebut mengatakan bahawa penarikan itu berlaku kerana ketidaktentuan perjanjian di antara Petronas dan Petros yang bermula dengan Konoko kerisauan saya ini akan menular kepada banyak syarikat-syarikat yang lain dan ini adalah perkara yang saya sangat risau saya faham Terima kasih Puan Pengurusi Dengan permulaan Perang Dagang yang dimulakan oleh Presiden Trump Kesannya melibatkan satu dunia Satu pengumuman yang menggoncangkan satu dunia Ekonomi di Amerika Syarikat menyusut buat pertama kali dalam 3 tahun Moody Analytics dan JP Morgan menganggarkan Bahawa kegawatan ekonomi akan meningkat 50-60% or the possibility of recession will increase by 50 to 60%. Kadar pengangguran dianggarkan akan meningkat ke 5.3% dan dalam tempoh masa 2 hari saja 48 jam 6.6 trilion dolar Amerika syarikat telah pun dihapuskan dalam nilai pasaran kerana ketidaktentuan ekonomi yang telah pun diadakan melalui pengumuman presiden Donald Trump. Syarikat besar dan kecil akhirnya teruk terkesan. Kosan hidup dan barang asas bagi rakyat turut-teruk teruk terkesan. Malaysia tidak terkecuali daripada perang dagang ini. Saya meneliti ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebentar tadi. Dan saya faham mungkin Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berniat baik untuk katakan bahawa banyak sektor-sektor di Malaysia akan terkecuali seperti sektor ENE &E dan sektor semikonduktor. Tetapi saya rasa kita perlu jujur dan ikhlas ...dalam kita menerangkan apa sebenarnya yang akan berlaku. Kerana dengan kejujuran dan ikhlas ini... ...akhirnya akan sampai kepada rakyat dan rakyat tahu... ...walaupun mungkin ada kesusahan dan kegawatan dalam tempoh masa yang singkat... ...tetapi dengan bantuan-bantuan yang mencukupi... ...Malaysia boleh mara dan bangkit semula... Ke keadaannya yang lebih baik. Yang bapak-bapak Perdana Menteri kata, kita tidak akan banyak terkesan. Mari kita lihat apa sebenarnya yang berlaku. Kalau kita lihat bursa Malaysia nak dibandingkan dengan tahun lepas... Bursa Malaysia telah merudum dalam 8%. Aliran keluar dana asing yang berjumlah 8.68 bilion ringgit setakat suku tahun pertama 2025. Kedua tercorot di ASEAN. Indeks pengurus pembeli ataupun dikenali sebagai Purchasing Managers Index turut buat pertama kali dalam tempoh masa agak panjang sorot bawah 50. Apa maksudnya? Maksudnya adalah banyak syarikat-syarikat dan pengguna tidak ada kuasa beli kerana perang dagang yang dimulakan oleh Presiden Trump. Walaupun kerajaan pada hari ini masih berpendirian tidak ingin menilai semula jumlah kadar KDNK negara. Tetapi kita lihat UOB dan juga Maybank telah pun menganggarkan di growth of GDP daripada 5% kurang 1% ke 4%. Walaupun jumlahnya bunyi kecil, alah ada pengurangan 1% saja. Tetapi 1% tersebut bersamaan dengan 17 bilion ringgit Malaysia. 17 bilion itu 17 bilion itu cukup untuk membina dalam 200 hospital awam di seluruh Malaysia. Yang Muhyiddin dan menteri katakan sebentar tadi bahawa sektor ENE &E dan semai konduktor dikecualikan daripada perang dagang, dagang ini. Itu tidak tepat. Kita lihat pengumuman pada dua minggu lepas di mana syarikat solar di Malaysia akan teruk terkesan kerana perang dagang tarif ini. Di mana tarif akan dikenakan dalam 30% ke 50% yang akhirnya akan menyebabkan syarikat solar di Malaysia tidak lagi kompetitif khususnya bagi pasaran Amerika Syarikat. Dan walaupun ada pengecualian sementara bagi sektor ENE &E dan semiconductor, tetapi kalau kita baca apa yang dikeluarkan oleh Amerika Syarikat, itu adalah bagi pengeluaran high value chain. Tetapi di Malaysia kita masih terfokus bagi industri packaging, assembly dan testing which is low value chain yang besar kemungkinan tetap akan dikenakan tarif. Tapi kalau kita nilai juga kenyataan yang dikeluarkan oleh Presiden Donald Trump selepas itu dia katakan pengecualian itu hanya sementara kerana dia ingin meluarkan dasar tarif khusus bagi sektor semiconductor supaya akhirnya pekerjaan-pekerjaan semiconductor itu dapat dikembalikan semula reshoring kepada Amerika Syarikat. Kenapa saya katakan semua ini? Saya katakan semua ini bukan untuk mengherdik usaha baik kerajaan. Saya memuji apa yang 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 berhormat menteri Tengku Zafrul lakukan apabila beliau cepat pergi ke Amerika Syarikat berjumpa dengan Secretary of Commerce. So it's not there to ridicule. Tetapi kita perlu berterus terang apakah impak kesan kepada industri semiconductor, ENE &E kepada rakyat secara keseluruhan. Contoh terbaik adalah untuk melihat di negara jiran contohnya. Di Singapura, Prime Minister Lawrence Wong contohnya. Ikhlas, jujur, beritahu rakyat This will be cloudy times, difficult times Saya rasa Malaysia perlu ada keberanian Dan kejujuran untuk lakukan perkara yang sama Sebab itu saya ingin mencadangkan beberapa perkara Dan ingin menanyakan beberapa soalan kepada kerajaan Pertama sekali What is our revised GDP numbers? Perkara ini kita perlu jujur Jangan beritahu apabila sudah terlalu lambat Kalau UOB ataupun Maybank menganggarkan ada penguncupan bukan penguncupan tetapi ada pengurangan daripada 5% ke 4%. Be honest and we need to tell the people what are the consequences. Kedua, bagi pelaburan-pelaburan yang telah dijanjikan, committed investments. Adakah dengan situasi ekonomi dunia pada hari ini, contohnya sebelum ini banyak syarikat-syarikat di uh, syarikat Amerika syarikat telah pun menjanjikan bilion ringgit of investments. Tetapi kerana pengumuman Donald Trump Adakah pelaburan-pelaburan ini akan terkesan dan kalau ada, apakah tindakan susulan yang akan kita ambil? Ketiga, Malaysia yang banyak mengharapkan pelancong-pelancong daripada negara China untuk datang bagi visit Malaysia 2026. Jelas dengan perang dagang ini, kuasa membeli. Rakyat China akan teruk terkesan. Daripada terkesan, mungkin mereka tidak lagi akan datang ke Malaysia. What is our next step? Apakah tindakan susulan yang akan kita, akan, kita lakukan supaya kita bersedia dengan impak ini? Khususnya apabila GDP numbers kita turut terkait dengan sektor pelancongan negara. Dan yang terakhir sekali berkaitan khusus tentang MUA. MUA terkenal dengan hak perabotnya. At its highest, kita berjaya mengeksport 13 bilion ringgit setahun bagi sektor perabot. Bagi Amerika Syarikat, from 100% of the import numbers dari Malaysia, 5% datang daripada industri perabot persoalan saya, ini adalah salah satu industri yang akan teruk terkesan, khususnya apabila ada juga tanggapan bahawa banyak syarikat-syarikat China hanya berpengkalan di Malaysia untuk letakkan label dan ekspor semula ke Amerika Syarikat persoalan saya, apakah kerajaan akan lakukan untuk membantu industri perabot di Malaysia yang banyak berpengkalan di mua dengan jumlah ekspor yang mencecah lebih 10% bilion ringgit. Saya berharap persoalan-persoalan ini dapat dijawab oleh Yang Berhormat Menteri nanti. Isu kedua yang saya ingin bangkitkan adalah isu yang sangat panas, isu yang penting untuk kita bahaskan walaupun tidak secara terbuka tetapi penyelesaiannya perlu dibuat serta-merta. Iaitu isu di antara Petronas dan Petros. Saya mencadangkan dan menasihati supaya kerajaan, persekutuan dan negeri adakan gencatan senjata. Seperti apa yang Yang Berhormat Perdana Menteri sarankan while we are going through an economic crisis, ini adalah masa untuk kita sebagai rakyat Malaysia bersatu padu untuk mencari jalan penyelesaian. Perkara ini penting, Puan Pengurusi, kerana kalau kita lihat apa yang diumumkan baru-baru ini, syarikat gergasi Konoko Phillips yang ini menjanjikan ya pelaburan bersama berjumlah 13 bilion ringgit telah menarik semula pelaburan tersebut dan dalam penarikan tersebut mengatakan bahawa penarikan itu berlaku kerana ketidaktentuan perjanjian di antara Petronas dan Petros yang bermula dengan Konokokfilit kerisauan saya ini akan menular kepada banyak syarikat-syarikat yang lain dan ini adalah perkara yang saya sangat risau. Saya faham bahawa dalam bab ini kita perlu ada win-win solution tetapi bila negara kita kini terhimpit kerana isu ekonomi, kerana isu geopolitik at the moment, kita perlu tangguhkan perbincangan-perbincangan ini fokus untuk menguatkan Malaysia dahulu sebelum kita bincangkan perkara-perkara yang sangat sensitif uh, Yang, yang mahu boleh mencelah, boleh kan? Uh, minta maaf kerana masa dah habis sedikit saja saya nak rumuskan Isu yang terakhir, kalau dibenarkan adalah saya faham tadi yang mahu berhormat Perdana Menteri tekankan bahawa banyak perbincangan dengan Amerika Syarikat telah pun ditutup melalui non disclosure agreement NDA kalau diizinkan puan pengerusi saya cadangkan supaya ada tubuhkan satu jawatan kuasa khas ataupun select committee supaya perkara ini boleh dibincangkan bersama mengapa tadi kita dah dengar dalam dewan ini banyak allegasi uh, Alegasi ataupun allegation yang mengatakan bahawa oh, ini mungkin akan menyebabkan dasar afirmatif bumi Putra terkesan. Dan banyak banyak lagi perkara lain. Kalau kita tidak rundingkan dengan baik, saya takut isu ini akhirnya akan jadi isu yang jauh lebih besar Yang tidak terkawal Dan akhirnya keupayaan Malaysia dan Menteri Untuk berunding dengan baik ya Berunding dengan baik menunjukkan bahawa beliau ada sokongan rakyat secara keseluruhan Akhirnya terjejas At times you need unity in political will Untuk pastikan bahawa negara dapat rundingan yang terbaik Jikalau negara yang kita runding itu Sedar dan perasan bahawa ada ketidaktentuan politik Dan akhirnya tidak ada kuasa politik yang stabil ini akan menjejaskan kebolehan negara kita untuk mendapat rundingan yang terbaik. Izinkan saya rumuskan 15 saat saja. Dalam kesempitan ini, Puan Pengurusi, Malaysia perlu berani mengambil kesempatan. Sebab itu, kalau ditakdirkan selepas tamatnya tempoh 90 hari ini, Malaysia tetap dikenakan tarif dan negara-negara lain di ASEAN tetap dikenakan tarif. Saya berharap bahawa kerajaan bijak merancang sepatutnya even with the tarif, we can win out of this. Kerana contohnya negara paling dekat yang kita bertanding dalam industri semiconductor seperti Vietnam dikenakan tarif yang jauh lebih tinggi. Even in that particular formula, Malaysia perlu mencari kebolehan. Sama saja bagaimana India contohnya. Selepas ini akan dapat pelaburan berjumlah berbilion ringgit daripada Apple in trade rerouting kerana China teruk terkesan. Saya berharap kita berjaya mengambil kesempatan dalam masa kesempitan ini. Terima kasih Puan Pengurusi. Assalamualaikum.